Assalamualaikum, selamat malam. 1:30 pagi. Okay, ni review shuttle sintetik yang berharga RM40, 12 biji. Hanya digunakan untuk stroke-stroke dan sedikit training smash. Saya rasa level dia agak teruk sikit lah. 5 per 10 pun tak boleh bagi, saya rasa. So kalau nak sekadar cuba, boleh. Yang ni lain sikit daripada Victor tu. Satu pagi main lagi kau. Ya, main. Kita hari-hari kita main. Ada masa malam je, cik. Jadi ni okay. Ada tali kat situ kalau nampak. Dia ikat di antara feather tu ada tali. Ada tali. Dan dia, bunyi dia luar biasa, bunyi dia. Nanti kami upload. Memang keras luar biasa dia punya ni. Bunyi lain macam. Okay, ini dia tak sampai satu game, tak main satu game pun. Dia dah pecah. Okay, yang Victor hari tu lagi elok nampak gayanya. Okay, boleh cuba. Yang ni rasanya dalam RM40 lebih. Ada orang bagi test tadi RM40 untuk setabung. Okay, itu saja dari kami. Shuttle Synthetic Apex Composite Feather, dia panggil Composite Feather 900. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum, selamat malam. J Jamaluddin, ya, itu dia. Boleh try untuk cuba. Boleh try untuk cuba pula. Bolehlah cuba, ya. 2021 kita bakal guna lah shuttle ni. Rasanya rabak lah poket. Alright. Assalamualaikum. Selamat malam. Baik, makin ramai pula. Okay, kepada yang baru tengok lah. Sebab makin ramai, saya ulang balik. Shuttle ni RM40, 12 biji. Digunakan hanya untuk stroke dan smash-smash training sikit. Tak sempat satu game. Dah kemek. Yang ni berbeza sikit, ada tali kat sini. Ada tali. Nanti kami upload stroke punya video, smash punya video menggunakan shuttle ni. Bunyi dia lain macam. Right. Assalamualaikum, selamat malam. Akan hakot, ya. Best nine.